Anita, Datuk dah sarapan ke belum? Belum lagi. Mak, adik Asya aja boleh tolong Mama. Lepas makan ni Mama ikut Aidil eh. Kita pergi jumpa Umi kawan Aidil. Mungkin dia boleh tolong Mama. Masalah barang-barang kita pindah ke apartmen. Hello. I dekat luar ni. Eh. Macam mana you tahu ada anak I? Telefon balik boleh tak? I sibuk sangat ni. Mas, sekejap. Sekejap. Hello. Cik Jeff, eh? Tolong boleh tak? Jangan ganggu lagi Mama saya. Saya tak suka. Oh, sekarang ni awak nak ugut Mama saya lah. Awak simpan je lah ni awak tu. Dah. Jangan kacau Mama saya lagi eh. Jadi macam mana sekarang ni? Berapa ramai nak ikut kita berjemaah? Itulah. Aku pun tengah cari peluang yang lain ni. Pulau tu, kita boleh majukan. Apa kata kita bincang dengan Al-Mualim nanti? Orang corporate lah katakan. Lain yang disasar, lain yang nak mengena. Bukan. Maksud aku, kita cari jalan. Kita bincang. Kita buat cadangan. Ada potensi kan? Tak apa. Yang itu kita bincang kemudian. Tapi yang wajib sekarang ni macam mana? Ada. Aku ikutlah kau nanti. Assalamualaikum. Ai. Ni. Aku nak cakap dengan kau ni. Aku ada bawa berita baik. Impian kita bakal jadi kenyataan. Ni. Mirul. Tong-tong gas kat kedai burger kita tu, kau dah boleh lelong dah. Aku dah ada modal nak buka restoran kita tu. Alhamdulillah. Bila nak mula? Ni lagi satu Azad. Kau bagi tahu dekat abah kau, pastikan kedai yang kita nak sewa tu dah boleh masuk minggu depan. InsyaAllah. Nanti aku beritahu abah aku. Cantik. Ni. Kau, aku tahu satu pinggan tak cukup. Kau pesanlah abang kau nak. Aku belanja ini. Betul ni? Betul. Kau pesan je. Kau boleh cakap kat dia seorang ni, habis ni. Alah, apa dah hal kecil ni hal. Oh, dah. Pesan.
Nita? Oi, oh, Nita. Mana pergi budak ni? Nita? Buat apa kat dalam ni? Anita? Ya Allah, pergi mana ni? Nyanya? Dah boleh? Ya, jom.